Makluman awal satu kejadian yang berlaku di Bandar Sunway, Seberang Jaya apabila seorang individu yang tidak dikenali memecahkan cermin kereta lalu melarikan barangan berharga mangsa. Menurut mangsa, suspek berjaya melarikan beg yang diletakkan di kaki tempat duduk penumpang, namun tiada sebarang kerugian kerana beg itu hanya mengandungi kertas-kertas sahaja. Berikut adalah rakaman di tempat kejadian.